Soalan 1 merupakan satu carta palang yang menunjukkan bilangan lampu yang dijual oleh 5 buah kedai dalam sebulan. Dalam carta palang ini, anda boleh nampak sini ada 5 kedai, iaitu kedai A, B, C, D, E dengan bilangan lampu yang dijualnya. Di sini, kita boleh nampak kedai A menjual 120 lampu dan kedai B menjual 120 lampu juga. So, kita boleh tuliskan jawapan seperti ini. Soalan B, kedai E mendakwa bahawa bilangan lampu yang dijualnya adalah 2 kali bilangan lampu yang dijual oleh kedai C. Adakah dakwaan ini sah? Terangkan jawapan anda. Di sini kita boleh nampak kedai E menjual 160 lampu. Kedai C menjual 130 lampu. 130 tambah 30 baru akan sama dengan 160. So, ini bukan 2 kali. Sini kita boleh tuliskan jawapan seperti ini. Soalan 2 ialah satu graf garis yang menunjukkan suhu di suatu pusat peranginan ski, 滑雪的地方, dari jam pukul 5 pagi sehingga pukul 7 malam. Pada jam pukul 10 pagi adalah di tengah-tengah antara pukul 9 dan pukul 11. So, kita boleh tengok di tengah-tengah ialah suhu berapa. Untuk soalan ini, kita hanya perlu panjangkan line dari 1900, panjangkan sedikit. Kita akan dapat jawapan. Soalan ini merupakan plot titik yang menunjukkan jangka hayat bagi 24 biji sel kering. Yang kita boleh nampak dalam plot titik ini. Daripada plot titik, kita boleh nampak kurang daripada 10 jam ada 3 sel kering.
Kita mesti cari 50% ada berapa bilangan sel kering. Dan tengok dalam plot titik, bilangan ini kebanyakan di bahagian mana.